Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Okay, boleh unmute yourself. Kaifa halukum? Alhamdulillah. Okay. Before we start our class, let me say doa. Okay, baca. Wanshur alaina min hazaini amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. We meet again. Okay, for this class. You boleh stand up. Alright, so for this year, I will teach you Arabic language. Arab. Arab. For your friends first, okay? Di tali tunggu orang. Alright, so students, teacher want to say to you that before we start our class, okay, kita akan practice untuk istighfar, selawat, and then doa. Okay, before that, teacher want to ask you, is it your class teacher already appoint class monitor or not? Not yet. Dah ada. Mai? Siapa? Dah ada. Okay, siapa? Tapi tukar-tukar. Tukar-tukar. Actually, siapa? Dream. Sekarang ni, Assistant Haida class monitor dari Fahim. Salah Naura, salah. Okay. Salah je. Siapa? Siapa? Bulan ni class monitor Haida, assistant dari Fahim. Tahun depan pula. Bulan depan tukar. Oh, tapi dua-dua tak datang. Dua-dua tak tahu lah. Ada tak join kelas lagi? Oh ni Fahim dah ada? Okay. Fahim dah ada. Fahim. Ada. Teacher want you to give salam to teacher and then your friends follow. Okay, semua orang unmute yourself. Suruh dia orang kiamai. Kenapa? Kiamai. Kita pergi lagi. Sama. Okey, yang lain tu jangan buat bising ya. Sekarang ni dah kelas. Suruh dia orang stand up. Then ready. Semua orang ikut Fahim. After Fahim dia salah, you follow. Okey, Jay. Jaman. Assalamualaikum ya Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teacher. Kata Ustazah. Ada juga sebut teacher. Awak ikutlah ketua masa bagi salam. Ada tak macam tu?
Okay, Fahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustazah, Fahim sebut macam tu. Then the rest follow. Okay, again. Again, 1, 2, 3. Assalamualaikum ya Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so teacher nak together sama kita three times. Okay, how to istighfar student? Astaghfirullahalazim. Okay. Astaghfirullahalazim three times. Okay, baca sekarang ini jahat. Okay, baca sekarang. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Okay. Okay, Istifa. After Istifa, we have to selawat. Okay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad three times. Dah selawat, semua orang recite doa. Okay, raise your hand. Baca sikit doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Alim, Ya Hakim, Ya Rashid. Sesungguhnya kau maha berilmu, maha bijaksana serta maha cerdas. Kurniakanlah bagi kami ilmu serta kebijaksanaanmu agar kami mampu menjadi khalifahmu di dunia. Amin ya Rabbal Alamin. Amin. Amin. Before kita start lagi, teacher want to give to you about talk to you for a while. You know about what? Okay, teacher want to share about one hadith. I don't know whether you are already listening or not, but teacher want to share to you. Okay, this hadith is pantai tu macam betul-betul ke? Huh? Pantai tu macam betul-betul je tu. Faham? Keluar. Pantai kat belakang tu kan? Macam betul-betul dia gerak-gerak. Okay, listen here. Video Okay, listen. Kita buka. Fokus in my class. You no need to ask. Focus. Okay. Then here. Okay, teacher already mute you. I don't like you will make noise. Okay, the hadith is about the intention. This depends on intention. Okay. Who knows what is the hadith? Okay, kau aplah. No. What's that? Unmute. Again, kau aplah. Okay. Sabar ya. Kena banyak sabar. Okay, cakap. Apa je? Dah. Apa hadis tu? Hadis pasal niat ke? Yes, pasal niat. Try. Dah lupa dah? Okay, dia teacher bagi tahu. Okay,
This hadith is about innamal a'mal bin niat. Kan? Betul tak kakak? Haa, dah ingat dah. Okay, semua orang tu. Kelas-kelas. Eyes on me. Eyes on me. Eyes on Ustazah Azrina. Okay, listen to me. Sebab teacher tengok ada yang tengah main-main tu. Yang tak nak open kamera, sila buka. Okay. Teacher nak ambil kedatangan ni. Kalau tak buka, kira tak datang lah. Nak macam tu. Tak apa, open je. Sebab teachers always remind you the manners when you meet your teachers, you have to. Awak kena beradab. Adab untuk menuntut ilmu adalah menghormati guru. Dan satunya, awak mendengar apa yang guru cakap. Listen to teacher. When teacher ask you to open your camera, you have to open. Otherwise, you have problem. It's okay. Let me know. Teacher will not. Teacher tak marah pun orang yang tak buka yang ada masalah kamera. Teacher okay je. Okay, yang tak buka tu, buka lah kamera ya. Okay. Okay, so this hadith about An Umar bin Al-Khattab qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Listen to teacher. Yaqulu innamal a'malu bin niyati wa innama li kullin amrin ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw ila amra'atin yankihuha. Fahijratuhu ila ma hajaru ilayhi rawahu al-Bukhari wal Muslim. Okay, the meaning is Umar Ibn al-Khattab states that dia dengar Allah, heard Allah messengers. Allah messenger saying, Allah messenger ni Prophet Muhammad lah, kita punya Nabi. Okay, this depend on intention and every person will get that which he intended. Okay, which he intended. So whoever migrate for will he benefit, for a woman to marry, his immigration will be for that which he intended. So maksudnya kat sini apa-apa yang kita niat tu, okay, apa-apa yang kita nak buat tu is depend on our niat, our niat. Contoh yang paling simple teacher bagi tahu you. Okay, listen here. Teacher tahu ada orang tak dengar tu. Siapa nak dengar angkat tangan? Ha, ramai yang angkat tangan. Bagus. So you are still energetic to listen what teacher said here. Even though we cannot meet in the physical class, but alhamdulillah, you are still give a chance from Allah to meet teacher and your friends and get knowledge and ilmu from teacher from medium Zoom. Right? So I want all my students, just be grateful to yourself. Okay? Bersyukur kepada Allah. Sebab ramai lagi orang kat sana, even laptop pun tak ada. Awak kena bersyukur, the parents already provide to you everything. Okay, so innamal a'malu binniyat, maksudnya awak buat apa-apa tu berdasarkan niat. Contoh, you want to tolong help your father or your mother at home. Okay. Tak kisahlah nak bersihkan rumah ke anything. Okay. Help your mother. Or help your teachers at school. Okay. You ada intention untuk tolong. Okay. You tak buat lagi. But you have ada niat baik untuk tolong orang. So, Allah as malaikat tu write what the good deeds that you had done. Apa yang perkara baik yang you nak buat tu. You tak buat lagi. Tapi you dah dapat pahala tu. Best tak? Then, I give you second example. For example, you want to read. Okay, today I want to recite Al-Quran. Okay. But you tak recite pun lagi. Okay. Okay, please stop the sharing the screen, Damia Zafira. Kenapa nak sharing the screen ni? Okay, so student. What you have to do is, okay, awak nak baca Quran tapi tak baca lagi. Tapi you still dapat
pahala untuk baca Al-Quran. Sama juga sekarang, now you want to study, you want to learn from teacher. Okay. Siapa kat sini ada niat nak belajar hari ni? Ha, ramai. Bagus. Naura, Koik, Khalisha, Elisha, Tengku Yasmin, ramai. Fayyad, Syed Panani. Okay. So many of you have a good niat to get knowledge today. So, kenapa awak belajar? Why? Siapa nak jawab? Naura nak jawab. Okay, Naura. Sebab kita nak dapat ilmu. Ilmu kerana siapa? Kerana Allah. Okay, very good. Your answer is absolutely correct. Okay, when you are student, you learn, get the knowledge. It's called fi sabilillah. So, you nak belajar, you nak dapat ilmu. Sebab bukan sebab parents you, bukan sebab teachers, tapi sebab Allah. And then when you got the ilmu, it is for yourself. Okay, for your future. Understand? If understand, please show me thumbs up. Okay, good. Okay, students. So, I will teach Arabic language for primary 3 for this year. We'll meet again. And teacher want to you to show your book. You show me your book. Okay, make sure that you have 3 books, which is Kitab Ad-Durus, Kitab At-Taribat, and book number 8. Book number 8. Okay, Kitab Ad-Durus At-Taribat book number 8 ni, this is your book. Ambil dulu, nanti teacher explain. Sekejap lagi. Okay, yang tak beli lagi nanti boleh beli. Okay. You get your book? Okay. Okay, tunjuk your book. Okay, tengok buku Darius Fahim. Okay, bagus. Semua orang dah tunjuk buku masing-masing. Yang tak beli nanti boleh beli. Jangan sedih. Nanti you boleh beli. Okay, once you ada buku, boleh gunalah. Okay, so untuk hari ni, okay, kita akan okay, teacher tunjuk satu-satu ya. Kitab 2A, for primary 3, we use 2A, which is you have Kitab Ad-Durus. Okay, you perasan tak Kitab Ad-Durus ni buku teks? Buku teks dia punya line dia warna orange. Yes, Koik, cuba tunjuk. Dia punya line dia warna orange. Line ke atas dia tu warna orange. That one is for Kitab Ad-Durus. Ya, Darwish Fahim. That one is textbook. Okay, for the exercise book, for exercise book, buku latihan bahasa Arab, Kitab At-Taribat. Kitab At-Taribat tu dia punya line dia white line. Yes, like Koik, sure Koik? That one is Kitab At-Taribat. Bila teacher cakap, okay student, please take your Kitab At-Taribat. So you know which kitab. Kitab mean buku, At-Taribat mean exercise. Exercise book. Okay, so Ad-Durus, Kitab Ad-Durus adalah kitab buku teks.
Satu lagi kitab sama ni lah. Okey, buku nombor 8 itu adalah buku tulis bahasa Arab. Ada tak semua orang tunjuk? Okey, yes. Like Koi show, like Kailisha show. That one is book number 8. You perasan tak kalau book number 8, dia punya main front page dia tu dekat belakang. It's just like thing with Jawi. Okey. So yang tu kita awak jangan silap pula. Bukan sama macam Rumi. Rumi dia kita tulis bahagian kiri, right? Kiri. But for Jawi, we write Jawi and Arabic, we use belah kanan. Okay, so teacher nak semua orang please write down your book in your book now. Book nombor 8 especially, takut Ina nanti tertukar-tukar dengan subjek lain pula. Teacher tak nak. Tulis sekarang. Tulis write down your full name. Yes, Delisha. Then Delisha dah. Okay, nama teacher. Make sure that you spell properly. Betul-betul nama I. Kejap. Kat sini ada student baru ke? Ada student baru tak? Yang existing student tu teacher kenal lah. Ada tak student baru? Raja Emir Syakir. Raja Emir Syakir, boleh open your camera tak? Teacher nak kenal lah student. Betul tak ni student baru? Hah? Siapa nak tolong jawab? Sebab email ni dia macam senyap je. Okay, yang tak ada buku, ambil buku nota. Kejap, teacher tanya. Kok eh, Raja Imi ni student baru ya? Okay, maybe she has problem to open the camera, it's okay. Tapi sedih, boleh tolong buka sebab teacher pun nak kenal anak murid teacher betul. Tanya murid teacher ni. Orang lain ni masuk kelas teacher ni hari ni. Okay, so itu adalah apa kita kata, buku-buku bahasa Arab. I hope that, okay, newcomer, sekarang ni teacher tengah introduce buku bahasa Arab 2A, kita At-Taribat, kita Ad-Durus and book number 8. Yang Ad-Durus, dia punya line dia warna orange, At-Taribat, latihan, dia punya line dia warna white. And then satu lagi buku tulis 3 line tu, jangan tertukar, itu untuk buku tulis bahasa Arab. Okay, you take any notes, any kertas, any kertas, ni lah. Okay student, so teacher nak tunjuk dekat you about our topic today. Semua orang jumpa tak? Yes, Yasmin. Yasmin nak tanya apa? Teacher, saya tak ada buku teks ke buku tulis ke, saya ada kertas. Boleh ke guna kertas? Okay, siapa lagi tak pilih? Ada buku lagi tak ingat mana. Asal sampai jumpa, kalau tak ada, kita kertas sahaja. And then, jangan lupa pula notes teacher ni. Teacher buku tulis berapa, nombor berapa? Okay, nombor 8. Nombor 8. Okay, boleh. Raja Imir Kamira Rosa. Okay, tak apa Raja Imir. Nanti kita ni lagi. Okay, hari ni birthday baby saya, teacher. Adik awak ke? Okay, buku tak beli lagi. Okay, nanti Akila beli ya. Okay, maksudnya teacher, waalaikumsalam. Okay, so teacher dah jawab semua komen yang tanya dekat teacher dekat group chat tu. Okay, sekarang ni bolehlah kita study. Kita start kita punya lesson. Kita punya lesson in the book. You find this book? Okay, nampak tak ni line dia warna orange ni? Nampak tak? Okay, ini adalah your textbook. Your textbook, kitab Al-Arabiyah Lil-Mubtada'in Istafi Asani Al-Ibtida'i Al-Ibtida'i. Okay, so ini adalah untuk you punya buku lah. Okay, so kita ada topik kita Al-Mihwar Awal Al-Mawdu' Al-Awwal As-Salah. You find it? If I'm not mistaken, this text page 9. Jumpa tak? Okay, teacher nak tanya lah sebelum tu. What is the meaning of As-Salah?
Yes, Jasmine. The meaning of solah is solat. Yes, very good. Mumtaza, correct. The meaning of as-solah, the meaning is solat. So, solat. Teacher, buku tulis berapa nama? Okay, nombor 8 tadi. Page 9 ke? Yes, page 9. Okay, page 9. Macam mana nak cari page 9? Tahu ke tidak? 9 macam mana dalam bahasa Arab ni? Kok dah lupa ke apa tu? Okay, Sofha. Ah, tak tahu boleh tanya I. Ini adalah page 9 ni ha. Ah, semua orang buka ni ha. Page 9. Boleh? Lupa? Wajadtum? Wajad? Wajadna. Okay, page 9. Okay. Teacher read dulu kepada you all semua ni. Okay, you boleh baca. Okay, kita baca. As-salah. As-salah maksudnya solat. Okay. Okay, let's we proceed to the text. Alil al-qira'ah. Al-qira'ah ni maksudnya reading. Okay, kita nak read lah ni. Okay. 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 Ada lagi ke nak tanya teacher apa-apa? Sekejap eh, teacher baca dulu nanti saya jawab. Okay. Wajibuna salatullah. Tengok, tengok. Takulu mu'allimah yadun alal maktab. Yadun alal maktab. Bisur'ah. Okay, teacher nak tengoklah. Semua orang letak yadun alal maktab awla. Takulu mu'allimah yadun alal maktab. Yadun alal maktab. Syir alal kalimah. Syir. Syir fi kalimah as-salah. Wa this one wajibna salatullah. Okay, start daripada tu, first page, first paragraph. When teacher baca, you share. Share maksudnya you show, show the kalimah bahasa Arab tu, share alal kalimah. Okay, semua orang baca. Yang tak tak ada buku, tengok ni screen teacher dah share, you baca juga. Okay, wajibna salatullah fi yaumin wa lailatin khamsatun wa hiya ruknun fi al-islam alaina an nuhafizaha. Okay, next. Wa zuhru arba'u raka'at wa hakaza al-'asr wal-'isha wa salasu fi maghribina wa rak'atan li subhina. Okay, nad'u Allah 'azza wa jalla fi kulli sujudin wa ruku' nukabbirahu bi kulli khushu' wa narju rahmata rabbina. Okay, so I guess semua orang dah baca tadi. Siapa nak volunteer nak baca? Angkat tangan. Siapa? Delisha dulu. Okay, Delisha. Okay, yang lain-lain syir alal kalimah. Your friends. Nak baca ni. Sekejap je. Aduh. Okay. Boleh. Sekejap. Mana ni? Al-Qira'ah as-salah. Okay. Baca. Aina. Delisha. Okay. Bersurah Delisha. Wajibunna salatullah fi yaumin wa lailatin khamsatun wa hiya ruknun fi al-islam alaina an nuhafizaha. Aywa, ahsanti ya Delisha Amani. Syukran jazilan. Summa. Okay.
Teacher nak baca please. Okay, Amira Izzah. Sure can. Mana Amira? Okay, unmute yourself. Okay, Iqra'i. Wazuhru arba'u raka'at. Wahakaza al-asru wal-isha. Wasalasu fi maghribina warak atan li subhina. Wa ahsanti ya Amira Izzah, syukran jazilan. Suma, Mai? Mai? Siapa lagi? Angkat tangan. Darish Fahim. Okay, Fahim nak baca ya. Sekejap ya. You ambil lah dulu. You pun nak ambil yourself first. Mana Fahim? Okay, Fahim. Boleh baca. Sekejap ya. Okay, yang lain-lain tu tengok. Syir Alal Kalimah. Aywah. Pulu ya, Fahim. Ned. Allah azza wa jalla fi kulli sujudin wa ruku' nukabbirhu bi kulli ghashu' Khusyu wa narju rahmata Rabbina. Okay, syukran jazilan. Ya Fahim. Okay, so student, look at here. Teacher will explain to you the meaning. Okay, if you want to write, you can write. But I will explain the meaning. Okay, wajib benar salatullah. Maksudnya, wajib ke atas kita ni salatullah. Salat kepada Allah. Wajib benar salatullah. Fi yaumin wa lailati khamsah. Maksudnya, setiap hari. Fi yaumin. Yaumin maksudnya waktu siang. The days wa laila. Laila. Orang yang nama laila tu maksudnya malam. Wa lailatin. Wa laila. Days and night khamsa. How many khamsa? Wahid, Isnan, Salasa, Arba'a, khamsa. Maksudnya lima, five times in a day. Kan? Betul tak? Okay. Wahiyya rukunu fi al-Islam. And this is the rukun Islam. Salat is one of the pillars of Islam. Ini teacher tengah explain masuk nanti kan tak faham teacher tengah explain. Dengar. Alaina annuha fi zaha. And kita mestilah menjaganya. Menjaga salat. Wa zuhru arba'a raka'at. Kam raka'at az-zuhr? Arba'a. Wahid isnani salasa arba'a. Wa hakaza al-asr wa isya. Same goes to asar and isya. How many? Arba'an juga. Betul? Kan? Then, wasalasu fi maghribina. Okay, salasu ni from the word salasah. Three. Untuk maghrib, tiga raka'an. Wa raka'atan di subhina. Then, kalau subuh, tu raka'an. Nada'u Allah azza jawal. Azza wa jalla. Nada'u. Kita berdoa. Nada'u ala Allah. Azza wa jalla fi kulli sujud wa ruku'. Kita berdoa kepada Allah ni setiap sujud, setiap ruku', every ruku' and every sujud. Nukabbiruhu bi kulli khusyu'. Okay? Nukabbiruhu bi kulli khusyu' wa narju rahmat rabbina. Okay?
Wa narju rahmata rabbina, untuk kita mendapat rahmat daripada Rabbi, Rabb Tuhan. Na tu kami, Tuhan kita lah. Our God, which is our Allah. Okay, so teacher want to ask you, is it you understand the qira'ah, the text that teacher explain to you? Understand? Fahim to? Fahim? Fahim na. Okay, semua orang faham saya rasa. Okay. Okay. Boleh? Boleh kita proceed? Okay. So everybody stand by with your book number 8 now. Please write down at-tarikh, uktub at-tarikh al-yawm. Okay, Mawa al-yawm, yawmu. Hari ni hari apa kelas? Al? Al apa? Jangan lupa pula kita hajar lah kamu tahun lepas. Okay, Fahim nak sebut. Apa? Al is nine. Yes, very good. Al is nine. Okay. Tulis. Al yaum. Al is nine. Okay, al is nine ni maksudnya Monday. Okay. At-tarikh kam. Hari ni berapa bulan ya? 25. Oh. Yana. Yana ye, right? Yana re, right? 22. Macam ni. Kita punya topik al-maudu about as-salah. As-salah ni maksudnya kelas solat. Okay, I want to ask you, who siyam salat as-subh fi hazal yawm? Siapa kat sini salat subuh hari ni? Raise up your hand. Koik. Damia. Yang lain-lain? Tak salat? Fahim. Soirin. Wafiq. Okay. Bagus. Yang solat hari ni subuh, very good. Siapa tadi solat zuhur? Solat tu zuhri. Tengku Yasmin. Iza, Naura, Halisha. Yes, very good. The rest, who not? Siapa tak solat? You have to solat every day. Okay? Complete five times. Five times every day. Kita kena buat semua yang Allah suruh kan, wajib kan, solat tu wajib. So lepas ni, lepas habis kelas ni, solat asar. Jangan lupa ambil wuduk, dah masuk solat asar, you have to solat asar. Okay, tadi teacher share balik kita punya slide yang teacher tunjuk tu. Sekejap, teacher buka whiteboard teacher sekejap. Okay, ni. Yes, yes, Nora. Yusra nak tanya apa? Dekat dalam partisipan orang nampak Amira Izzah angkat tangan. Amira Izzah angkat tangan? Izzah nak tanya soalan ke? Kita tekan kot. Okay, dah siap sebab kita nak proceed ni. Koik dah ke? Okay, teacher nak you familiar with this word. Okay, sebelum tu, teacher tanya ya. Apa niat solat? Siapa tahu? Ha, Naura, apa dia? Okay. Niat solat. Okay, macam apalah any solat in any solat? Niat solat fardu maghrib. Okay, cuba baca. Usalli fardu maghrib usalli sarafatin ada inillahi ta'ala. Okay, good. Okay. So, usalli fardu maghrib. Okay, usalli, word usalli tu maksudnya saya solat. You, masa you solat, you dah pun sebut perkataan bahasa Arab, Arabic language, right? Betul tak?
Betul tak Yasmin? Okay, yes, Fahim. Fahim nak, nak sebut solat ke? Lepas ni ke? Okay, boleh, boleh. Saya ada question dengan nak jawab. Boleh. Apa? Usali fardu sebahi ra'atai ni. Imaman kalau untuk imam, kalau makmuman kalau tak jadi imam. Kalau rok atai ni sorang-sorang. Okey, betul. Rok atai ni lillahi ta'ala. Okey, rok atai ni ada ani lillahi ta'ala. Okey, bagus. Okey, nanti details pasal kita jadi imam ke, kita jadi makmum, you akan study details dalam Islamic studies lah. Okey, so kita bagi contoh. Usali, Yasmin dengar sini. Kita tahu kan siapa tak tengok. Fokus ke tak? Ni, ni. Dengar sini ya. Kita nak cakap. Okay. You baca usali fardu zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Betul. Setiap hari you baca everyday. You baca usali, usali, usali. Sebenarnya usali tu pun you dah cakap Arab dah. Okay. Maksud usali sahad. Maksudnya saya usali. Saya, kan? Saya solat fardu zuhru. Fardu zuhur. Ha, gitu. So, apa yang teacher nak cakap kat sini, what we call az-subuh, az-zuhru, wal-isha, wal-maghrib tu kita pinjam daripada perkataan Arab. Okay? So, actually benda tu dah you dah familiar kan? Okay, so teacher want you to write down the on how to spell as-subuh. As-subuh. Usalli fardhu subhi. Kulayam. Okay, asub. Asubuh maksudnya subuh. Fajr. Okay, asubuh. Ni. Okay, tulis. Subuh. Just spell in English, ha? Yang tak tulis lagi tu sila tulis. Asubuh. Okay, asubuh ni maksudnya solat subuh. Takkan solat isyak pula? Solat subuh. Semua orang tulis tak tu? Kita tengok. Ada lagi tak yang main-main tak nak tulis tu? Zuhri tulis ke? Zuhri nak tulis ke tu? Okay, bagus. Airil boleh? Danish Ashraf boleh? Nazi, are you okay? You have any problem? Let me tell me. Okay, semua orang. You have Uktub. Uktub dekat mana? Dekat kita punya buku tulis bahasa Arab. Nanti you jangan tertukar pula dengan Jawi eh. Yang Arab-Arab, yang Jawi-Jawi. Dengan buku lain juga. Ada juga yang guna buku tiga tu. Tapi tu nombor enam tu untuk bahasa Melayu, bahasa Inggeris semua. Tapi kalau Arabic yang belah belakang dia, front page dia belakang tu yang belah kanan. Start dengan belah kanan. Garis garis dia tu belah kanan. Jangan tertukar. Okay, dah siap tulis. Dia nak proceed yang lain pula. Done. Okay, done. Kalau done, kita pergi dekat. Okay, go. Number two. Selepas subuh, solat zuhur. Okay, tulis sekarang. Tulis yang teacher tengah tulis sekarang ini. Ni zuhur. As-subh, az-zuhru, al-asr, al-asr is asar. Asar, asr. Okay, then number three, number four, al-maghrib. Okay, maghrib adalah solat maghrib. And then after solat maghrib is solat buat solat time isya. Okay, isya alif lam ain.
Ini Isha. Ini macam ni ya. Isha. Shin Alif Hamzah. Muat dah pula. Apa you tulis je. Okay, kemudian Darwish. Kita tengah ambil attendance ni, Fahim. Ah, jangan kacau Fahim study. Fahim fokus. Darwish, kita tengah ambil attendance ni. Remember ya. Setiap kedatangan you akan direcord. So congratulations yang selalu datang kelas ni. Siapa dah siap boleh bagi tahu dekat group chat lah. Is Zuhri finish? Alif? Nazif, finish. Kedai. Sekarang ni teacher nak proceed dah ni. Dah siap ke semua orang ni? Dah ya? Dah ke? Okay. Okay. Okay, if you are done, you can see from the page, your page, next page, page number 10. Jumpa. Nanti you akan jumpa ini, soalan ini.
At-Taribat. Jumpa tak Koik? Bila lain jumpa tak? Excuse me. Okay. You akan jumpa topik page 10 ni. Page 10 topik yang sama tapi dia punya exercise dia At-Taribat. Aina takra'u as-salam. Maksudnya bila you baca salam? Bila? Okay. Aqra'u as-salam fi at-tashahhud. Okay, masa you rakaat terakhir kan? Rakaat terakhir, you baca salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay, next. This is the example. You find it? Cinta ni dapat ke tak? Jumpa ke tak ni? Jumpa ke tak? Kelas. Kalau jumpa tunjuk dekat teacher. Yes. Yes, good. Delisha. Erin Reza jumpa. Bukan adik. Sekarang ni buku dah. Sekarang ni kelas. Kita proceed ke buku merah pula. Buku Tok A tu teacher sekarang. Yes. Yang tu yes. Teacher sekarang tengah nak buat guide you untuk buat soalan. Soalan, dia bagi soalan, kita buat jawapan. Yang tu. Jumpa tak gambar ni? This one, yang ni lah. Okay, Aina takra'u as-salam, akra'u as-salam, at-tashahhud. Okay, kemudian. You akan jumpa soalan yang pertama. Ni, jumpa tak? Yasmin. Yasmin tak ni. Yasmin tak. Tak ada buku tak apa, nanti Yasmin buka buku. Nanti bila dah ada. Delisha jumpa tak? Izzah jumpa. Okay. Aina takra'u takbiratul al-ihram. Maksudnya, when you recite takbiratul ihram, when? Siapa nak jawab angkat tangan? Okay, Yasmin nak jawab. Unmute lah. Allahu Akbar. Yes, Allahu Akbar. Bila kita baca Allahu Akbar takbiratul ihram, bila? Bila kita nak apa yang tu? Bila kita apa? Kita nak start solat. Ismi? Okay, ada jawapan lain? Okay, Yasmin. Kita akan cakap takbiratul ihram pada macam selepas kita akan cakap takbiratul ihram selepas kita kata surah-surah yang selepas Al-Fatihah. Selepas Al-Fatihah kan macam surah Al-Kautsar, surah Al-Ikhlas lah. Lepas tu kita angkat takbir. Dia ada lagi jawapan yang lagi valid dah. Okay. Kau Aif lah. Kau Aif ada message teacher. Teacher nak Kau Aif bagi tahu kawan. Yeah, betul. Yang ni betul. After niat pun betul. Sebab ni you baca usalli, usalli faradu, apa-apa je solat. Then you Allahu Akbar kan? Baca ni kan? Okay, lepas tu maksudnya kat sini you baca takbiratul ihram during. Okay, tengok the answer. Aqra'u takbiratul al-ihram fi al-qiyam. Okay, you nampak kat sini. Word al-qiyam. Dia selalu sebut qiyaman, qiyaman. Qiyaman maksudnya stand up. You baca takbiratul ihram ni masa you stand up. Kan? You bangun daripada daripada sujud ke rukuk. Daripada rukuk. Okay. Pun boleh. Ataupun you lepas you niat pun you baca takbiratul al-ihram.
So the answer you have to write ada line kan kat situ. Nanti you tanya, teacher ni nak tulis siapa ah ni, you tulis dengan ni. The answer is aqra'u takbirat al-ihram fil qiyam. Maksudnya saya baca, I read takbirat al-ihram fi al-qiyam. Okay, write down the answer. Yang lain-lain tu tulis. Boleh, Airi Reza. Reza, tulislah sekarang dengan menulis ni. Tulis. Wafiq Iman, tulis. Wafiq, mana buku Wafiq? Buku ada? Tak ada. Oh, awak yang tadi yang dekat pengasuh tu kan? Ada? Oh, ada. Ah, buka lah. Mana buku yang teks tu teks? Yang warna oranye. Dia punya line ni warna oranye. Oh, ha. Ha, Raja, why you don't open the book? Ah, tak dengar. Apa dia, Wafiq? Tak dengar, tak dengar. Apa? Buku tak ada? Yang warna coklat tu. Ah, sekarang ni tak warna buku coklat atau apa. You tak ada tak apa. Sekarang ni teacher nak suruh you tulis dalam buku 2A, buku merah. Buku merah tapi line ni warna oranye. Mana? Buka buku 10. Ha, ini adalah jawapan dia. Boleh? Sekarang kita tengah practice writing. Boleh? Ha, write now sekarang. Apa teacher tadi? Buka page 10. Okay, you jumpa yang ni. You akan jumpa ni. Tidak silap teacher. Ada dua. Jangan dia aqra'u takbirat al-ihram fi al-qiyam. Tulis dalam buku 2A, muka surat 10. Bukan buku tulis dah sekarang. Sekarang ni buku merah. Airi Reza. Ha, Kristen. Question number 2. Ada lagi ke? Ada lagi? Ada ada tak? Faham? Yang tak ni boleh tanya saya. Yang tak jumpa boleh cakap ke saya. Boleh tanya saya. Ada orang raise hand? Siapa ni? Airi Reza. Eh, Airi Reza. Airi Reza raise hand nak tanya apa-apa? Sekejap. Mana Airi? Okay, Airil, yes. Oh, Anil. Jawab yes. Satu jawapannya. Jawapannya yang ni, yang warna merah ni. Tuliskan. Okay. Aqra'u takbiratul al-ihram fi al-qiyam. Ada lagi yang tak tahu, yang tak ni, tak jelas. Faham, boleh tanya I. Alif, jumpa, boleh jumpa Alif. Alif. Jumpa, boleh. Kan? Okay. Kau Ed, finish ke? Okay, we will wait for your friend. Ada lagi yang tengah writing tu. Reza siap?
Okay. Okay, masa lebih kurang 1 minit lagi untuk you salin. Kalish Amza finish? Okay. Okay. Masa pun sekejap lagi tinggal 1 minit lah. Hari nak tanya apa-apa? Tu angkat tangan? Silap. Okay. Okay, student, masa pun dah hampir tamat, dah nak tamat. InsyaAllah. We will continue this topic on the next class, okay? I hope that all of you understand what we learned today about as-salah, okay? What is salah? Subuh in Arabic? Sekejap, tak dengar lah. Macam kena ambil. Okay, cuba unmute yourself. What is subuh in Arabic? Kau nak jawab tu, ha? Subuh. Subuh. Betul. Zuhur? Sekejap. Buka dulu. Kalau you nak cakap, you tekan unmute. Tekan unmute. Asar. Asri. Asri. Maghrib. Asri. Maghrib. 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 Isyak. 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 Very good. And then you have to know the word usalli. Usalli tu maksudnya saya salat. Mungkin Isyak. Okay, student. Kerana Allah Ta'ala. Masa dah tamat, finish. Okay. Baca surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'asinnal insana lafi wa'innal ladhina amanu wa'amilu salihati wa tawasau bilhaq wa tawasau bilhaq. Amin ya Rabbal Alamin. Okay. Semua all of you, siapa tu Fahim? Kita dah nak last ni. Semua dia orang stand up and say syukran to teacher. Syukran jazakan. Okay. Ya, man. Teruskan semua. Semua dah masa dah habis ni. Syukran. Syukran ya ustazah. Syukran jazilannya ustazah. Afwan. Okay, awak boleh rehat. You may rest. And then see you after next week or the next session. Okay? Maybe, I think tomorrow, right? Okay. Alright. Bye, student. See you. Bye, teacher. Bye. Bye.